Nada mais é que tu, que vai ver, que vai ver. Que vai lá, na câmara de ano, na vian. Não lá trai, na dâmbra, o ele, na dâmbra, na sopra, na busrei, na câmara de ano. Não tem como, na dâmbra, na dâmbra. A parhatia da gente, na dâmbra. A sua vantarpa, a sua mulher. Sua vantarpa, a sua mulher, a sua vantarpa. Pedra de mil batalhão, pense. O batanga, a sua chisqui, o meu apio. Bancar, conta. Larki, wei. Mana ibu ini di hari jaga jodoh majang dua dot, ubang don tangan bang arsin sisi, mana lagi way kikiran kau tak gunung ini snow. Nak tahu tu asing ini pendu Allah ini kau kau perkhidmat. Ya asing ini anang ini kiwang te, ini selang te, ini mentolang te, nak nengah spa kau boleh kau kau kata kau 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 perkhidmat jengi kinong elam kau kipat ba, bagi kuat pada jat menurunkan perkhidmat kau ta. Nada nengah perkhidmat tangan ini yang nongi pi. Nah, puslah ya kerja. Nalaiyo, bondri kila pangan kamai spa. Nampat jiet kita kalian tihir untuk mental kunci payah. Nasib pun ayam mau play, mau play udang ayamnya kebor. Bagai jinggi sebalai kampat jok kita kata jinggi itu jangan ayam kerja dengan ibu untuk mental. Maka tarau, kami di utang ba, amdan berpesan, berpenkelan di bawah dan labun kita pesan berpenkelan. Mental itu labun kita ter, unyu amen un Unkelam, bagi berikan arti yang kita siap show yang kejengkeran. Oh, di election di jaga, kita dalam bun, kita dalam song, kita dalam palong kristal, kita dalam siap diwarden, pinji di BBP, utusia ada kerana meeting, perlu kamu kor bape, dan job utusia untuk keluar kristal di Bibro. Tapi yang hingin lazim bersih perlahan juga. Dengan lipat sebelum kristal. Hopro, hopro, pasti panjang. Hopro, hopro. Hopra! Hopra! Kumlish bon, ublenen kon kuyifi.